好，同学们，让我们来讨论一下，这个是三月份的，四年级 KSSR 三月份的练习啊。这是 A 项的。NZ Hong Captain Gabao，NZ Hong 是一个船长。但最后呢，他是船长，所以是受尊敬的他。Gemar 是喜欢哦 ，Gemar Belayar 喜欢航海，就是喜欢出海的意思。Dan mengembara ke seluruh dunia， 然后漂流到世界各地去。整个世界 ，OK， 等世界各地也是可以的啦 ，OK， 小鲁鲁鲁念。所以第二题我们来看啊，原来是你 ，OK， 鲁巴鲁巴呀，是原来 ，kamu bercita-cita， 你立志要，你的志愿是 ，OK， 你立志要，立志 ，hendak 想要成为。本沙拉是讲师，大学讲师。Kata Suresh kepada Chong，Suresh 对 Chong 说，对某人说 ，OK。然后第三题 ，Trisha sempat 是来得及 ，mengangkat 是拿起 ，pakaian 是衣服 ，yang 怎样的？怎样的衣服被晒在 di belakang rumahnya， 在屋子，在后面 ，OK， di belakang rumah 是在屋子后面，在他房子后面的 sebelum hujan turun。Sebelum 是之前 ，hujan turun 是下雨啊，也就是在下雨前呢，他在啊来得及在屋子后面拿起那个他的衣服，把后面晒着的衣服全部收回来的意思啦。K J Gu Zhen 郑老师啊 ，Menyuruh 是吩咐或者是叫他做东西啦。吩咐谁呢 ？Halim dan Rakan Rakannya， Halim 跟他的朋友们 ，membersihkan kelas mereka， 清理他们的。打扫他们的课室了。Baginda 是殿下或者是陛下。OK， 殿下或陛下就讲说皇上或者是皇后啊、王子啊、公主的他。Sedang 是正在。Menyantap makana， menyantap 的意思就是宫廷语的吃的意思。宫廷里的。也就是御用膳食 ，OK， 就是吃饭啦。OK， makanan yang disajikan 捧上来的食物。Oleh tukang masak istana 被那个御厨哦。tukang masak istana 皇宫里面的厨师就是御厨。Soalan yang berikut berdasarkan gambar di bawah, Alvin menegur Nathan, haju cemak Nathan, supaya tidak, 你就是讲他也算是啦，斥责 ，OK， supaya tidak membuang sisa makanan， 不要丢，不丢 ，sisa makanan 是食物残渣。ke dalam sinki， 进去里面，什么的里面 ？C
新地洗碗盆。第七，虽然迪达门扬哥巴哈沃，虽然没想到啊。巴哈沃，他没想到的东西是什么呢？后面就在解释这一个没想到的动作，所以就会用巴哈沃。他没想到说，里尔阿甘德比勒他会被选为，被选啊。德尔在这边是被的意思，他并不是全部时候都是被，可是德尔在这里是被的意思，被选，被选为赢家。Dalam pertandingan itu， 在那个比赛里面，在那个比赛咯， pertandingan 是比赛。Sebelum ke tempat kerja， sebelum 是之前， ke tempat kerja 去工作的地方， OK。 Farah singgah dahulu， 他 singgah 是逗留， dahulu 是先，就是他先逗留在 digerai itu 那个摊位， untuk 为了买， untuk membeli kuih muih， kuih muih 是糕点。traditional 是传统的。soalan yang berikut berdasarkan gambar di bawah。所以下面的问题是根据这个图片的哈。Puan Amy 妈妈说，刚她放入 sejubit 一撮，这个是 se 是 e 的意思。撮一撮就是你拿那个手啊，这样两只手指粘在一起，然后这样捏，是那个盐，然后这样撒下去。OK， garam 是盐。煮饭的盐啊， sebagai 作为 bahan perasa 调味料， dalam masakan 啊，在它的料理里面。perbalahan antara 就是争吵啊。Antara mereka， 也就是在他们之间的争吵之间。Semakin tenggang， 越来越僵持了，越来越紧绷。因为 kerana hasutan， 因为有 hasutan 是怂恿。怂恿就是有人在那边后面讲东讲西啦。pihak ketiga 第三方的人在那边添油加醋。OK， simpulan bahasa， pilih simpulan bahasa， simpulan bahasa 是成语两个字的，yang sesuai bagi pernyataan di atas， 这个就是导火线了。也就是他导致别人争吵的，吵架的。OK， 所以 kami mengutip， mengutip 是收集，收集什么？ derma 是捐款，捐献。untuk membantu 为了帮助。membantu 是帮助 orang tua 老人， yang 怎样的老人？ kurang upaya itu， 也就是已经没有能力了的老人。 OK， bila synonym， synonym 是同义词啊， perkataan 是字， bila 是选，synonym 是同义词 bagi mengutip， 所以收集这一个呢是 memungut， 也算是收集。
Remote tip 也可以讲从地上拿起来，可是在这边它是收，把那些东西全部收起来，收起来然后集合起来拿去帮助那个老人。然后这边 Mamungu 是收集咯， Mencari 是找啊， Mendapat 是得到， Menambah 是增加。OK， 我们看第十二题， Bila ayat tanya 也就是问句， Yang sesuai bagi jawapan yang diberi， 我们要看那个答案，他给的答案选出正确的问句。Encik Pang mendapati， Encik Pang 呢发 didapati bersalah 被发现，被认为是犯错了。Kerana membantu keretanya terlalu laju， OK， 被判。被判错，犯错。bersalah 是犯错。Okay， 因为他超驾得太快，车驾太快，我们路过的是驾驶车，他的车啊的拉路是太过，拉就是快速，所以为什么？为什么 mengapakah Encik Pang didapati bersalah？ 为什么 Encik Pang 被判错误？这边他是讲为什么，因为他，所以这边 mengapa， 我们一般上讲 mengapa， 我们都会用 kerana 来回答咯，可是不可以一百八先呐，你要先明白句子的意思，然后再选择答案是最好的。OK， 第十三题， bila ayat yang sama maksud 同一个意思，一样意思的。Dengan ayat yang diberi dan dia beri cerita. Murid-murid tahun 4 setia, 4S Band telah memenangi pertandingan keceriaan kelas. Jadi 4S Band 的学生他赢取了，赢到了那个班级整级的整节的比赛。所以这边我们它的拉的位置是没有变的啊，所以 memenangi 哦，我们就会换成 dimenangi oleh， 是被谁赢呢？这个呢，我们是主语 subject， 然后这个是宾语，后面的是宾语 object， 所以我们它把它调过来，如果是 tebalik 的话呢， di oleh 它就会换成主语在后面。宾语在前面，它在 tugas 的 lah 是不会换的咯 ，OK， 所以 the lah 就是原来的位置照旧，然后 memenangi 变成 dimenangi oleh， 然后主语换去后面被谁赢了，然后什么东西被谁赢了，所以是班级整届比赛被 4S 班的学生赢了，可以选择正确的句子啊，不都是正确啊，所以正确的句子是请欢迎来我家。Jemput datang ke rumah saya petang ini. 今天放下午啊，欢迎来我家。OK， 所以你要记得哦，你看到 jemput 后面可以是 datang 或者是 jemput masuk。对，一般上我们常常会看到这样 ，jemput masuk 也是。masuk ke rumah， 它就会这样子，好吗？你注意去看。Okay， mereka berbual-bual di tepi jambatan itu， 他们在那个桥旁边聊天。所以这边你看到巴拉这边 di mana ga， 这个肯定是要在前面的，不可以在后面的。Partikel ga 后面一定要放在后面。如果他讲巴拉 peserta itu sedang berhimpun di mana， 这样子是对的。Okay。这边应该是 di belakang rumah， 在屋子后面，所以这个应该是 di mana， 这个应该是 di belakang rumah， 在屋子后面。 di kanak-kanak itu bermain di bawah pokok， 不是 hujung pokok， 在树的下面。
所以这边我补充一下，这边我们布拉多，我们用希腊布拉多里登巴扬布多在正确的地方排队。希腊 diam， 多隆 diam， 我们一般上讲请安静。OK， jangan hadir， 今天不要来呀、啊。Jangan hadir。所以我们看下面这个 baca petikan di bawah kemudian jawab soalan-soalan yang berikutnya。Getah， getah 是橡胶，我们叫塑胶啊。我们有一种塑是可以出胶质，然后来做成打压的那些。OK， getah merupakan antara tanaman komersial yang terdapat di Malaysia。所以塑胶呢是在马来西亚哈、哦、有其中的一种种植为了商业而种植的植物。所以 getah mula ditanam secara komersial di negara kita pada tahun 1902 dan terus menyumbangkan pendapatan ekspor paling tinggi sehingga tahun 1970-an。所以呢像塑胶呢它开始为了卖为了商业而种的时候是在1902年在马来西亚。所以它一直都为我们提供了一些，它是提供一讲1970年的时候啦，它提供了最高的出口收入。Biji benih getah mula dibawa masuk ke negara ini oleh Sir Henry Wickham pada tahun 1876。在1876年的时候呢，它的那个种子是由 Sir Henry Wickham 带进来马来西亚的，它的种子啊。然后kawasan penanaman getah yang pertama telah diusahakan oleh Sir Hart Low di Kuala Kangsar Perak。所以它的第一个栽种塑胶的那一个地方呢，是由 Sir Hart Low 在 Perak Kuala Kangsar 那边他开的。所以 menurut beliau， 根据他所讲呢， kawasan tersebut dipilih untuk penanaman getah kerana mempunyai iklim yang sesuai untuk pertumbuhan pokok getah。他这个 Sir Hart Low 呢，他会选这个地方呢，是因为他觉得在那边适合种塑胶树，他的天气适合种塑胶树，所以他才会选在那边种塑胶树。Pada awalnya一开始呢， penduduk tempatan tidak yakin bahawa tanaman getah akan memberikan hasil yang lumayan。 他开始的时候那些本地的居民他们都没有信心，他们没有信心什么呢，是没有信心讲说那些塑胶树它会带来很丰富的 收成的。Oleh itu Sir Frank Swettenham berusaha untuk menggalakkan penanaman getah di Selangor。 所以呢这个 Sir Frank Swettenham 呢，他就很努力的去鼓励人家在斯兰沃那边栽种塑胶树。布拉当 Eropa 那些欧洲的原主们呢，他们就突入门博布拉博，他们也开始投资了。那兰达他们个大使家的个这个接烂，然后小小的种那些塑胶树。里贝拉在霹雳斯兰沃雪兰莪，还有 Negeri Sembilan 在圣美兰州。Pada tahun 1997, 在1957年的时候呢， banyak kilang yang berasaskan getah telah dibangunkan di negara kita。 在我们的国家他们就有很多工厂，然后是来为了塑胶树而建的工厂。 Permintaan getah asli di dunia yang kian meningkat pada ketika itu menyebabkan Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak membuat keputusan untuk membuka pertempatan peneroka Felda dengan memfokuskan kepada tanaman getah。 所以就是因为全世界的那个援交它的要求越来越高了，所以在那个时候呢，造成我们的第二任首相敦阿布杜拉扎呢，他就做了决定要开一个 Felda， 这个东西是本地的开拓，来专注在胶塑胶的发展，种植塑胶啦。Kini pokok getah bukan sahaja ditanam untuk mendapatkan susu getah。 现在呢， Kini 是现在这个塑胶树呢，它不只是种来拿它的那个胶汁而已，橡胶汁。然后 malah batang pokok getah turut digunakan dalam penghasilan perabot yang mempunyai nilai yang tinggi dalam pasaran。 而且呢，它的枝干呢，就是塑胶树的全身，它的身体哈，也可以用来制造那个家具，然后是有很高价值的在市场上。所以我们看16题， siapakah yang membawa masuk biji benih getah ke negara kita， 是谁带进去那些biji benih getah， 也就是塑胶的种子带进来马来西亚的呢，是 Sir Henry Wickham。 在哪里，在这边我也看得到，他这边有讲到
Biji boneh getah mula dibawa masuk ke negara ini oleh Sir Henry Winkler pada tahun 1876. Terima. So, dari sini ke sini. Di sini. Di sini. Di sini. Jadi, kita lihat. Bila tanaman getah mula ditanam secara komersial di negara kita? 是什么时候开始啊? 我们的那个橡胶是开始 商业化的栽种, 在马来西亚, 这边有讲哦, 1902年, getah mula ditanam secara komersial di negara kita pada tahun 1902, dan terus menyumbangkan pendapatan ekspor paling tinggi sehingga tahun 1970-an. Ok, 1902. So, 第18题, berdasarkan petikan, Kuala Kangsar sesuai dijadikan kawasan penanaman getah kerana? 为什么 Kuala Kangsar 适合拿来作为栽种 橡胶, 塑胶树的呢? 可以他讲了咯, 他讲的是 kawasan tersebut dipilih untuk penanaman getah kerana mempunyai iklim yang sesuai untuk pertumbuhan pokok getah, 因为它适合那个树成长吗? 所以这边 mempunyai iklim yang sesuai untuk pertumbuhan pokok getah. So, 19. Apakah faktor yang menyebabkan Tun Abdul Razak membuka pertempatan penerokan feudal? 为什么 Tun Abdul Razak 他会 开那个 pertempatan penerokan feudal 呢? 他就是这边 他 feudal 里面他有人住在里面的, 然后他们帮忙管理整个塑胶园的。 So, 因为呢, 他这边有讲到 permintaan getah asli dunia yang kian meningkat itu menyebabkan Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak membuat keputusan untuk membuka pertempatan penerokan feudal dengan memfokuskan kepada tanaman getah. Jadi, di sini juga. Kerana peningkatan permintaan getah di dunia. Seluruh dunia, Bila pernyataan yang benar tentang petikan. Jadi, anda harus pilih mana yang benar tentang petikan. Jadi, kita telah cakap batang pokok getah dapat dijadikan perabot yang bernilai tinggi. Jadi, kita boleh buat 非常高价值的那个家具，这边有讲到 batang pokok turut digunakan dalam penghasilan perabot yang mempunyai nilai yang tinggi dalam pasaran. 所以塑胶树它的枝干呢也可以用在生产出那些家具是有高价值的在市场上。OK，好，今天我们的讨论就到这里，谢谢大家。